Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal kafirun. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dikumpulkan, disatukan hati-hati kita di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala dengan satu tujuan, dengan satu hasrat, yaitu untuk sama-sama kita menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita melanjutkan forum ini, ahlan wa sahlan, marhaban bikum dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ucapkan ribuan terima kasih kepada dua ahli panel kita, Pak Ustaz di atas kesudian dan kehadiran mereka untuk bersama-sama berkongsi ilmu bersama dengan kita pada malam ini. Tuan-tuan muslimin muslimat rahimahumullah, hari ini saya kira bukan saja di Malaysia tetapi rata-rata di dunia, rata-rata di dunia yang mengambil kira tarikh ini sebagai tarikh Maulidul Rasul. Kalau di negeri yang tarikhnya berubah, hari ini mungkin siang atau malam kan, tak kisahlah. Pokoknya tarikh Maulidul Rasul ni bukan saja di Malaysia, ya, di seluruh dunia umat Islam menyambut, meraihkan tarikh ini sebagai tarikh kelahiran ataupun tarikh untuk memperingati sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau di Pakistan tuan-tuan, antara perkara yang dia buat di masjid ni tuan-tuan, di masjid dia akan gantung masjid ni, dia akan cat baku. Saya tadi belum masuk pertama kali saya tengok ini masjid baru ni, kan? Dia punya marmar tu sampai ke bumbung ni, kan? Jadi bila saya ingat cantiknya masjid ni, ya, saya teringat di Pakistan. Masjid ni tuan-tuan dihias malam Rasul ni macam ada pesta. Dia buat dengan tadi pun tengok, masjid ni ada macam ada jualan ni. Di sana pun dia ada satu setengah-setengah masjid lah, kan? Setengah masjid kita tak ada begitu. Jadi setengah masjid tu dia buat macam pesta dengan lampu kuning, hijau, biru, warna-warni ni. Lepas tu dalam masjid ni gantung belon tuan-tuan. Belon-belon ni saya tengok, ini kenapa ni? Aku cakap, kan? Dia kiai baik. Ni apa ni? Kata Maulidul Rasul gini. Ini hari Maulidul Rasul. Oh, baru saya ingat Maulidul Rasul. Rupanya dia sambut dengan suara itu macam memang ada menteri yang suka, menteri mati. Kita kenapa tidak menteri mati? Dah orang Bandar ni menteri mati biasa. Kalau orang kampung menteri apa mati. Mati saya tak tahu. Orang yang dapat menteri saya tak tahu. Mati saya tahu. Mana saya nak pakai? Itu saya tahu. Itu satu cara. Ada tempat tuan-tuan depan masjid ni, ya, dia buat dengan apa, dengan tanah ni. Dia buat bukit, lepas tu dia letak kuda-kuda, dia letak kuda, mainan anak dia mana dia ambil tu tak tahu. Saya buat apa hal ni dia orang macam ni nak diam. Saya tanya ni, kenapa aku kat depan masjid ni? Rupanya dia kata ni lah Iraq, ini Mekah, ni Madinah. Jadi nak gambarkan suasana Maulidul Rasul. Nak cerita je, cara orang sambut Maulidul Rasul macam-macam. Ya, ada yang beragam, ini beragam juga, ya. Ada yang beragam. Ada satu masjid saya pergi pagi tadi, dia tak beragam. Masuk-masuk forum. Lepas tu, makan dulu tuan-tuan. Tuan-tuan makan dulu. Tak boleh. Kalau makan dulu, bukan kita tiga je tak cik. Dia makan dulu tuan-tuan. Jadi saya tak dapat usah, kita makan dulu sama makan. Makan habis. Nasib baik tak balik tuan-tuan. Kalau balik, aku beribu sama. Dia mahu tunggu tuan-tuan. Itu macam-macam lah cara kita tengok, cara orang nak sambut. Tuan-tuan muslim-muslimah rahimahullah, saya nak kembali kepada ahli panel kita yang pertama, berbahagia Profesor Madia, Tuan Guru, Ustaz Fauzi, Dr. Fauzi, untuk membahas satu tajuk yang saya kira dalam keadaan umat Islam hari ini menyambut Maulidul Rasul, kita nak tahu kenapa uniknya Nabi ni, apa contoh Nabi. Sebab kadang-kadang kita orang
juga. Tak tahu lawan kat sini, lawan tu di India, di Madagaskar. Dia nak tengok artis. Ya, tak kira lah artis Malaysia, artis Korea, artis India, macam-macam lah. Apa? Kucu-kucu contoh Gangnam Style, Lady Gaga, kenal tak tu? Tak kenal orang masjid tu. Kalau tak kenal tu orang masjid tu. Jadi kita nak jadikan Rasulullah SAW sebagai ikon. Apa unik Nabi? Tak ada orang pernah kata saya pernah jumpa Nabi. Kalau artis pernah nampak jogetnya macam mana? Gangnam Style. Oh iya, pernah tengok kan? Jadi nak tengok tu tahu. Nampak muka dia, nampak gaya dia, tapi Nabi kita tak nampak. Kita umat hari ini, umat akhir zaman tak pernah nampak Rasulullah SAW. Tak pernah nampak, tapi kita digesa sangat untuk ikut Nabi. Apa specialnya Nabi ini? Selain daripada Allah SWT gambarkan Nabi ini sebagai seorang Rasul, nak tengok unik ni, kena tiru Muhammad SAW. Silakan. Bawa kita. Dah buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wassalahu wa wala. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allaha katsiran. Subhanallah azim. Para moderator forum, adinda saya Dr. Muhammad, seorang pengacara kanan di Jabatan Akidah dan Pemikiran Islam Akademi Ilmu Islam dan Mungkin rekan duet saya pada hari Ustaz Abu Suki yang merupakan pengarah kepada Pusat Rawatan Tibbun Nabawi di Johor Setia dari buku ada yang sakit itu Ustaz ini. Dia tahan dia jangan pergi pinggiran, rasa dia dicolek ke pinggiran. Muslimin muslimah yang dikasihi, terutamanya sahabat saya Malaikat Tugas Masjid dan muslimin yang pada awalnya nama saya tak ada. Bila pihak masjid mencadangkan untuk buat forum pertama pada Rasul, mereka telah meminta saya mencari panelnya. Dan alhamdulillah saya dapat 3 yang volunteer. Dr. Mahmud, Ustaz Ahmad Suki dan Dr. Zawi Yusuf. Satu nama saya tak ada. Dan macam mana kita yang urus, kita tadbir, Allah Ta'ala yang lakukan. Boleh ikut apa yang saya plan, 3 panel malam ni, supaya tak tahu ke hati korang lah kita berhenti. Itu plan asal saya. Tapi Ustaz Awal kata, Syahrin, Nabi Zahra kata, tak boleh lalu aja Ustaz tadi. Akhirnya saya nego dengan Dr. Mahmud. Guru dekat pakar dia jadi panel, jadi daripada panel ke moderator malam ni. Jadi boleh jadi elang dia kena potong amalan ni. Alhamdulillah kekal panelnya dengan Datuk Dawawi serta Sama Suki, yang saya sendiri pun heran macam mana lagi dia boleh free. Tokoh antarabangsa sampai ke Turki, mana tiba-tiba malam ni jodoh dia dengan kawan kita di Masjid Sina Hamzah. Dua hari lepas, Datuk Dawawi telefon saya, dia kata dia tak mahu banyak-banyak. Saya dititahkan, bila titah tu tak boleh lawan dulu. Untuk hadir satu majlis macam ni juga di Pahang, daripada istana Pahang. Jadi bila istana lawan dengan pacar dan istana, jadi akhirnya saya pacar yang ini pun jadi panel malam itu latar belakang. Kembali kepada
ayat yang saya bacakan daripada suratul Ahzab, yang Allah Ta'ala sendiri geser yang Nabi adalah uswatul hasanah, satu ikutan yang terbaik. Jadi kalau kita tanya apa uniknya dan apa istimewanya Nabi SAW itu, saya tidak terpaksa, bukan terpaksa, bahkan mau tidak mau baik ikut Nabi. Pertama, dia Rasul. Dalam banyak-banyak Rasul, Nabi kita menjadi pilihan daripada Allah menjadi Rasul yang terakhir. Dan baginda SAW sering menyebut wastafani Allah, aku ini dipilih oleh Allah Ta'ala. Pertama dipilih minal qabail, daripada kabilah-kabilah banyak yang ada di semenanjung Arab. Akhirnya dipilih daripada kabilah Quraisy. Daripada kabilah Quraisy itu dipilih al-buyut, rumah-rumah yang ada dalam kabilah itu. Lalu dipilih rumah Abdul Muttalib. Dan daripada rumah Abdul Muttalib itu, aku yang dipilih, kata Nabi SAW, untuk menjadi Rasul itu. Jadi artinya Nabi SAW itu adalah manusia pilihan. Dan kalau dia sudah dipilih, sudah pada tentu ada keistimewaan. Kalau orang biasa saja, payah nak pilih ketua, tentu nak pilih percaya bayar hebat. Bukan sebarang pilih, tak apalah hentam saja dalam buku, tak, mesti pilih yang hebat. Dia memilih Nabi SAW itu, ya Allah SWT. Pertama, satu alasan. Yang kedua, oleh karena Nabi SAW itu merupakan pilihan daripada Allah, sudah semestinya dia yang terbaik. Dia terbaik. Sebab itulah makanya wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Bagi kamu pada diri Muhammad itu karena suri teladan akhlak yang sangat tinggi, yang sangat mulia di segi kebaikan. Bahkan bu'istu liutamma dari bagi akhlak, atau satu riwayat lain mahasinul akhlak, aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Jadi sudah pada tentu kedatangan Nabi untuk mencorakkan satu bentuk yang baru berbanding dengan suasana yang sudah ada. Tuan, suasana sebelumnya memang berkawan. Kalau kita semak balik apa yang disebut oleh Ja'far bin Abi Thalib semasa dititah, saya tulis istilah titah, atau sebab dapat semalam istilah titah, dititahkan menghadap oleh Raja An-Najasyi. Bila satu kumpulan umat Islam yang terpaksa berhijrah daripada Mekah ke Habsyah untuk melindungi diri mereka daripada ancaman Quraisy, jahatnya Quraisy ini dihantar dua rombongan dia, delegasi untuk memujuk An-Najasyi supaya menghantar semula emigran Muslim itu ke kampung asal mereka di Mekah. Tapi oleh karena An-Najasyi ini seorang raja yang Masya Allah, akhirnya dia tidak bertindak berdasarkan kepada tujukan dan rayuan. Akhirnya dia telah menitahkan supaya wakil orang Islam yang ada di Aceh itu datang menghadap dia dan explain apa yang sebenarnya berlaku. Akhirnya umat Islam yang ada pada masa itu di Habsyah memilihlah Ja'far bin Abi Thalib sebagai mewakili mereka. Ja'far ni ada beradik Sayyidina Ali, tuan. Tapi orang Melayu dia tak kenal Ja'far, dia kenal Ali. Itu masalahnya, pasal Ali ada tongkat Ali. Ja'far tak ada tongkat. Tapi gelar dia hebat, Ja'far At-Tayyar. Tayyar tu kalau ikut biasa-biasa pilot sebenarnya. Mana dulu ada pilot, tapi itulah gelaran yang diberi oleh Ja'far, diberikan kepada Ja'far. Dia telah gugur dalam peperangan Al-Yarmouk. Ini Ja'far, hebat orang. Dan bila Ja'far bagi menghadap sebagai intro kepada taklimat dia, briefing dalam bahasa sekarang, dia telah membaca beberapa ayat daripada surah Maryam untuk maklumat bahwa An-Najasyi beragama dengan agama Nabi Allah Isa AS. Kristian lah sekarang. Bila dibaca beberapa ayat daripada surah Maryam, akhirnya menyebabkan An-Najasyi menangis kerana rupa-rupanya hatinya tersentuh dengan antara adanya kaitan di antara Nabi yang terbaru ini dengan Nabi Allah SAW sebelum baca surah Maryam. Orang Melayu kita baca juga surah Maryam, tuan. Bila perempuan biasanya bila disahkan mengandung, mak bidan kata bacalah banyak sikit surah Maryam. Ya. Nanti bila nak beranak
baca surah Maryam dalam keyakinan orang Melayu untuk senang beranak, bersalin. Sama juga apa namanya? Mak Bidah pula kata, kamu ni dah mengandung, bacalah banyak sikit surah Yusuf. Untuk apa? Bagi anak yang dilahirkan tu lawa macam Nabi Yusuf. Bacalah kawan kita ni pun surah Yusuf. Keluar-keluar negro juga tu surah. Artinya An-Najasyi telah mendapat penjelasan kemudiannya daripada Ja'far, kami dulu ahlul jahiliyah, makan bangkai, yang kuat menindas yang lemah, tak tahu halal haram, semua sekali, sehingga Allah Ta'ala memutuskan daripada kalangan kami juga orang daripada golongan kami untuk mengajak kepada yang benar. Tiba-tiba ini yang berlaku kepada kami. Hingga itulah makanya suasana jahiliyah itu datang dan dirubah oleh Allah dengan keputusan Nabi SAW. Kenapa? Akhlak yang mulia, tugas yang penting. Sebab itulah Imam Ibn Hajar radhiyallahu anhu kata, man arada khairal akhirah, siapa-siapa yang nak kepada kebaikan akhirat dan kelurusan sirah pribadi akhlak, dan juga mengumpulkan di sana sini kebaikan-kebaikan semua sekali, dan untuk mencapai kebaikan-kebaikan kesemuanya, maka kata beliau, fa'alaikum kamu hendaklah mengikut Nabi SAW. Ini kata seorang imam besar, Al-Imam Ibn Hazm. Kena ikut Nabi. Nah, seluruh kebaikan itu memang dibawa oleh Nabi. Orang lain mengaku mungkin baik, mungkin tak baik, ya. Apalagi di akhir zaman ini Nabi kata fitnah sangat banyak. Dalam satu hadis Nabi kata, kadang-kadang ada orang yang beriman paginya, petangnya luntur imannya. Ada yang iman pada waktu petang belum tentu boleh bawa sampai ke besok pagi. Kenapa? Fitnah datang kalailil muslim, laksana malam yang gelap melanda. Kadang-kadang fitnah itu bukan tunggu daripada luar, jatuh daripada langit. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah, kata Allah. Tidaklah kamu tahu, wahai orang beriman, apa dia? Harta benda kamu dan anak pinak kamu itu, kalau silap-silap akhir bulan, boleh jadi sumber fitnah di dalam negara. Tapi apakah buat muda dan kawasan sekitarnya, jangan pula balik lepas forum ni. Ustaz Fauzi kata, anak-anak pinak balik terajak habis segala anak. Tak betul, ya, jangan terajak. Sebab anak-anak adalah anugerah Allah Ta'ala. Tinggal lagi anak kena well managed, orang kata, kena urus dengan baik supaya mereka menjadi anak-anak yang baik. Dan tuan-tuan harus ingat, saya dah selalu sebut dalam kuliah saya di sini, aset yang kekal adalah ada pada anak-anak kita itu. Apabila kita sudah tidak ada mereka yang selalu memohon keampunan untuk kita, ini aset yang baik. Kalau tidak, memang tuan, macam-macam boleh berlaku. Sebab kalau maknanya, kenapa ikut Nabi? Tak ada pilihan lain, karena manusia yang bernama Muhammad bin Abdullah, yang kata pendapatnya dilahirkan pada hari ini 12 Rabiul Awal. Walaupun ada juga pendapat yang lain yang mengatakan Nabi kita SAW bukan lahir pada 12 Rabiul Awal, tapi lahir pada 9 Rabiul Awal. Itu bukan saja menjadi kecoh, tak saja bagi idea sikit. Pendapat inilah yang dibawa, yang dipegang oleh pengarang buku Ar-Rahim Al-Maktum, Syekh Sofiyuddin Al-Mubarakfuri, berdasarkan pada pendapat ulama besar Syekh Muhammad Al-Mansur Furi, yang juga berdasarkan kepada kiraan falak yang dibuat oleh Muhammad Bashar, yang kebetulan Nabi kita dilahirkan mengikut tahun Masihnya pada 20 atau 21 April, dan mereka kira balik 20 dan 21 April itu bertepatan dengan 9 hari bulan Rabiul Awal. Jangan-jangan pula tahun depan pula cuti baru 9 hari awal pula. Jadi itu tak apalah, cuti 12 ke 9 ke, yang penting cuti tetap cuti. Jadi Nabi kita ikut, tidak ada pilihan lain karena dia membawa amanah Allah. Allah Ta'ala pula, wa ma arsalna min rasulin illa liyuta' biiznillah. Tidak aku utuskan mana-mana rasul, kata Allah, kecuali untuk kamu patuhi. Ini tak ada pilihan. Baikku. Ya, kalau kata macam mana susah hati lah kena ikut Muhammad, manusia terpilih.
Jadi kalau orang lain boleh letak Nabi kita nombor satu, macam mana orang Islam tengok-tengok Nabi tak ada nombor kan? Ini menunjukkan kepada kita ada sesuatu yang tidak benar. Landaan fitnah yang disebutkan tadi. Suatu akhir zaman ini kena ingat sangat. Syekh Muhammad Saleh menunjukkan tadi antara sebab kenapa berlakunya lunturnya iman dan akidah di akhir zaman ini. Pertamanya, kita gagal mewujudkan persekitaran yang berasaskan kepada iman kepada Allah dan iman kepada Rasul. Dan yang keduanya, kita juga kehilangan contoh teladan yang terbaik. Ada seorang ahli motivasi yang selalu tonton tengok muka dia dekat TV. Dari survei yang dia boleh buat di kalangan peserta yang mengikut kelas-kelas motivasi beliau, kursus-kursus motivasi beliau, bila ditanya siapa yang menjadi ikutan kamu, hanya 10% daripada peserta kursus motivasi itu yang menjadikan Nabi sebagai ikutan kamu. Only 10%. Apa hal dengan 90% lagi? Sila-sila 90% lagi antara ikon mereka, tokoh yang telah disebut oleh Tuan Mahmud tadi. Siapa dia? Lady Gaga. Apa maknanya? Kehilangan ikon yang baik, contoh yang terbaik. Saya sendiri tak berapa suka kalau istilah ikon tu ada latar belakangnya. Lain kali kita cerita. Dan yang ketiganya, jauhnya masyarakat kita umat Islam itu dengan al-jawul ilmi, suasana persekitaran ilmu. Akhirnya Nabi pun tak kenal. Subjek yang paling tak popular sekali, ini kita tanya sahabat kita yang menguruskan kuliah-kuliah di masjid di mana-mana, ialah subjek sirah Nabi. Tak minat. Tapi kalau panggil ustaz ke ustazah ke yang boleh cakap itu, bagi pula sipu-sipu pula 3S ke 4P ke, itu cukup lah. Kuliah sekali minta doa. Ustaz, ada ke doa nak lembutkan hati suami saya? Ada ke doa nak lembutkan hati anak saya? Hari ini ada dengan Ustaz Suci. Minta dengan dia. Macam-macam doa. Tak larang tadi tuan-tuan. Tuan. Jadi pentingnya suasana keilmuan itu yang menyebabkan kita mengenali Nabi SAW. Kalau kita nak sebut contoh-contoh banyak, bagaimana para sahabat dulu melakukan apa saja tuan, kerana cintanya mereka, sayangnya mereka kepada junjungan besar Rasulullah SAW. Hatta nyawa dijadikan gadaian. Banyak contoh. Jadi oleh kerana saya hanya tamu tuan rumah, dan saya berhasrat untuk memberi masa yang seluas-luasnya kepada tetamu kita malam ini khusus Ustaz Ahmad Dasuki, saya hanya berhenti saya kata dulu. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada berbahagia kita atas kupasan yang menunjukkan kepada kita pentingnya diri Nabi Muhammad SAW bagi umat Islam. Cuma tuan-tuan, kita rujuk ke beberapa ayat yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala, antara disebut dalam surah Al-Maidah, "Atii'ullaha wa atii'ur rasul wahdharu fa in tawallaytum fa'lamu annama 'ala rasulina al-balaghul mubin." Taatlah kamu kepada Allah, maka taatlah kamu kepada Rasul. Dan berjaga-jagalah kalau kamu berpaling daripada apa yang kamu diberikan pengajaran atau peringatan itu, maka sesungguhnya Nabi kami itu adalah di kalangan orang yang kami utuskan dengan penerangan dan ajaran yang jelas. Tuan-tuan, kalau kita baca balik sejarah Nabi Muhammad SAW, antara perkara yang berlaku di zaman Nabi ialah golongan yang kata diri ikut Nabi. Golongan yang kata ikut Nabi ni tuan-tuan, zaman sekarang pun ada banyak. Dia kata kami ikut contoh Nabi, kan? Apa yang Nabi buat, dia kata kami buat. Yang kami sebut kami ni ikut Nabi, tapi dari sudut hati kita ataupun dari sudut kefahaman ilmiah disebut tadi, jauh ilmiah, bila kita belajar, kita kaji sirahnya dan sebagainya, kita nampak tak, ini tak betul ni. Cara kamu mencintai Nabi ni tak kena ni. Cara kamu kata kamu mengikut sunnah ni tak kena. Kerana jauh ilmu tadi, bila kita duduk dalam suasana itu, kita tahu punya cara yang dikata dia ikut Nabi, cara yang disebut sebagai inilah sunnah, inilah apalah istilah-istilah yang digunakan itu, sebenarnya tidak menepati kehendak Nabi SAW. Dan tidak tepat ni tuan-tuan, dia pernah berlaku zaman Nabi. Bagaimana Allah bin Ubay yang kita kenal sebagai kepala munafik, Abdullah bin Ubay ni tuan-tuan, dia bukan belajar dengan Ustaz Mahmud, dia bukan belajar dengan Ustaz Dasuki, dia bukan datang kuliah
hari ini kita nak kembali kepada persoalan macam mana kita nak golongkan kita ni di kalangan pengikut yang taat kepada Nabi Muhammad SAW. Macam mana kita nak kata ciri-ciri yang ada pada seorang Muslim bahawa ya, aku adalah orang yang mengikuti Nabi, dan bila orang tengok kita tu betul. Ini cara Nabi. Silakan Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair. Allah Ta'ala fi kitabil aziz ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna fa ammal yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Tidakkah kamu dahulu Muhammad kamu lahir dalam keadaan yatim, kemudian aku lindungi kamu? Tidakkah kamu dahulu Muhammad kamu lahir dalam keadaan tidak ada petunjuk, kemudian aku bagi petunjuk kepada kamu? Tidakkah kamu dahulu Muhammad kamu lahir dalam keadaan tidak ada apa-apa pada diri kamu, kemudian aku senangkan hidup kamu? Cuma aku ingin pesan pada kamu, fa'amal yatima fala taqhar. Pada anak-anak yatim jangan sekali-kali kamu tengking mereka. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Pada orang yang minta-minta jangan sekali-kali kamu herdik mereka. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Dan setiap nikmat-nikmat yang Allah kurniakan pada kamu hendaklah kamu sebut-sebut, tanda kamu mensyukuri nikmat Allah. Subhanallahu azim. Yang dihormati Dr. Mahmud selaku moderator pada malam ini, dan sepatutnya bukan beliau jadi moderator, Ana yang jadi moderator, kerana beliau title beliau doktor, dan sebelah Ana pula mampu Ana Profesor Madya Dr. Fauzi Rahman. Sepatutnya Ana ni tak ada title langsung, dan sepatutnya Ana berada menjadi moderator pada malam ini. Yang malam ini pula yang tanya soalan pula doktor yang tanya. Doktor tanya orang yang tidak ada doktor, beza. Tentu ada perbezaan pertanyaan yang ditanya sebentar tadi. Dan di hadapan anda ada Datuk Datin Imam dan ahli tata bahasa masjid, para asatizah muslimin dan muslimat sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pertamanya, kita mengaturkan rasa syukur yang tidak terhingga kepada Allah di atas nikmat panjangnya usia kita ini, dan nikmat yang Allah telah bagi pilihan untuk kita datang bertamu seketika dalam rumah Allah ini, untuk berbicara tentang seorang manusia yang agung yang telah meninggalkan kita 1400 tahun yang lalu, 1500 tahun yang lepas. Biasanya jarang orang nak ingat pada orang yang meninggalkan sejarah ini. Jarak yang 1500 tahun tak ingat dah. Biasanya kalau orang tanya pada kita siapa nama ayah kita, boleh jadi kita boleh jawab. Kalau orang tanya siapa nama datuk kita, boleh jadi kita boleh jawab. Kalau orang tanya siapa nama datuk kepada datuk kita, tak mampu lagi kita nak jawab, walaupun dia satu keturunan dengan kita. Tapi ada seorang manusia yang kita kena jawab. Kita nak jawab ke kita tak nak jawab, kita kena jawab. Siapa dia? Muhammad bin Abdullah Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini kita kena jawab. Jarak walaupun jarak kita jauh, masa kita jauh, tetapi kita perlu mengenali orang ini. Kerana inilah yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sebut, tuba liman ra'ani wa yu'minu bi. Wa tuba liman lam yarani wa yu'minu bi. Rasulullah SAW sebut, beruntunglah sesiapa yang melihat wajah aku kemudian dia beriman padaku. Dan Rasulullah SAW sebut, dan beruntunglah sesiapa yang dia tak melihat wajah aku kemudian dia beriman dengan aku yang baru. Siapa dia? Kita dah. Jarak kita yang jauh, tetapi Rasulullah SAW mengagumi kita. Sehingga kan Rasulullah SAW kirim salam. Rasulullah SAW kirim salam pada orang yang mencintai aku. Sehingga sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, apakah kami tidak mencintai kamu ya Rasulullah? Sahabat-sahabat bertanya kepada Rasulullah, apakah orang yang dekat dengan kamu ini tidak dianggap orang yang mencintai kamu Rasulullah? Rasulullah SAW sebut, kamu sudah dianggap mencintai aku, tetapi ada lagi orang yang tak pernah melihat wajah aku kemudian dia bercinta dalam diam pada aku. Siapa dia? Kita dah. Kita yang jarak 1500 tahun, tiba-tiba kita masih lagi rasa untuk kita datang bertamu malam ini, duduk untuk berbicara. Walaupun Dr. Fauzi cerita sebentar tadi, tajuk sirah ini merupakan satu tajuk yang jarang orang suka sangat untuk belajar. Tetapi Allah gerakkan kita malam ini, Allah datangkan kita malam ini. Boleh jadi kalau kita hidup di zaman Rasulullah SAW, kita tak jumpa majlis sambutan Maulid Rasul. Kalau kita hidup di zaman yang disebut dengan zaman sahabat, tak jumpa sambutan-sambutan seperti ini. Tetapi sekarang apabila kita hidup semakin jauh, ada ulama jadikan masuk dalam bulan Rabiul Awal, diingatkan dengan peristiwa Maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masuk dalam bulan Muharram, diingatkan dengan peristiwa hijrah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Masuk saja dalam bulan Rajab, diingatkan dengan Isra wal Mi'raj. Masuk dalam bulan Sya'ban, di akhir-akhir ini diingatkan dengan peristiwa pertukaran kiblat pun. Masuk dalam bulan Ramadan, sepanjang masa alim ulama jadi. Kenapa jadi demikian? Sebagaimana yang disebut oleh Tuan Guru kita sebentar tadi. Kerana masa kita ini yang menyebabkan orang kita tak kenal lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak kenal Rasulullah ini menjadi bahaya dalam hidup. Kenapa tak kenal Rasulullah menjadi bahaya dalam hidup? Jawabnya kerana hidup kita bukan sekadar untuk dunia. Perjalanan hidup kita ini untuk sampai ke alam barzakh. Sekarang baru kita hidup di alam dunia. Alam yang kedua baru. Alam yang kedua ini pun kalau tak kenal Rasulullah dianggap sesat. Boleh jadi kalau sekiranya ada di kalangan kita dia tak cuba untuk dia nak mengenali Rasulullah, boleh jadi dia sesat hanya sekadar dunia. Tetapi sekejap lagi kita akan masuk ke alam yang tiga. Alam yang tiga yang disebut dengan alam barzakh. Masuk alam barzakh,
Nak sangat Nabi Muhammad ini dipanggil. Nak sangat Nabi Muhammad memanggil nama kita. Nak sangat Rasulullah SAW sebut, Ahmad datang sini, Ahmad, Muhammad datang sini, kamu rumah aku. Sehingga kan waktu mana didatangkan, waktu mana panggil datang itu, sebahagian yang dipanggil oleh Rasulullah dihalau oleh mereka Jibril. Waktu mana dihalau oleh mereka Jibril? Waktu mana dihalau oleh mereka Jibril ini? Lalu Rasulullah SAW tanya mereka Jibril, kenapa kamu halau dia? Kenapa kamu dihalau dia, wahai mereka Jibril? Mereka Jibril jawab, ya Rasulullah, dia telah menukarkan segala ajaran yang dibawa oleh kamu setelah mana kewafatan kamu, ya Rasulullah. Ajaran yang kamu bawa, kamu tak ada saja ditukar habis, ya Rasulullah. Ditukar dan ditukar. Bagaimana dia dianggap umat kamu, ya Rasulullah? Lalu kita berbalik persoalan yang ditanya oleh doktor sebentar tadi. Tujuan apa Rasulullah SAW dihantar pada kita? Sehingga kan Allah pesan supaya berhati-hati dalam hidup kita. Tujuan apa? Apakah tujuan untuk menyambut maulid Rasul saja? Kalau sekadar untuk menyambut kelahiran Rasulullah, Abu Talib menyambut kelahiran Rasulullah. Kalau sekadar untuk menyambut kelahiran Rasulullah, Abu Lahab sambut kelahiran Rasulullah. Sambut bukan sambut biasa, doktor. Sambut luar biasa. Sambut waktu mana diberitahu oleh yang disebut dengan pembantu, yang disebut oleh seorang hamba ini, datang bagi tahu pada Abu Lahab, kamu dapat anak saudara yang baru, namanya Muhammad, termerdeka. Seorang hamba nama, hal itu bukan hal batu sabiak, yang apa dia, nama seorang hamba perempuan yang dimerdekakan oleh Abu Lahab. Termerdeka hamba ini. Kenapa merdeka? Seronoknya bagi tahu pada dia yang dia dapat anak saudara yang baru. Nak merdekakan ini bukan senang, kerana dibelinya hamba ini dengan harga yang mahal. Hamba yang dibeli ini dengan harga yang mahal, 30,000 dirham dibeli di waktu itu. Tetapi oleh kerana seronok merdeka, bawa di hadapan Abu Lahab. Abu Lahab seronok sangat terima Rasulullah SAW. Terima Rasulullah ni, angkat jasad Rasulullah, tawaf di Baitullah, tawaf sebanyak 7 kali. Sambil tawaf 7 kali, angkat tangan, angkat jasad Rasulullah. Sambil tawaf, bukan tawaf sambil pegang. Kita kan pegang buku je. Tawaf kita ni junjung jasad Rasulullah. Sambil junjung dia sebut apa dia? Hadza ibni wa hadza fakhri. Ini anak saya dan ini kebanggaan saya. Suka ni kelahiran Rasulullah, suka lahir Rasulullah. Panggil, bagi tahu pada masyarakat, bagi tahu penduduk Mekah, mulai daripada hari ini saya suka sangat dengan kelahiran Muhammad ini. Satu-satu nama yang ada ni, katanya dia, oleh kerana seronoknya saya dengan kelahiran Muhammad ini, saya sembelih unta sebanyak 17 ekor pada hari ini. 17 ekor kita ambil-ambilkan dan kita bagi makan pada orang ramai kerana seronoknya menyambut kelahiran Rasulullah SAW. 17 ekor, tuan-tuan. Tuan-tuan sambut maulid malam ni ada seekor kambing, ada seekor ayam pun tak apa. Kalau ada bihun pun satu rahmat malam ni. Nak sebutnya seronoknya menyambut kelahiran Rasulullah SAW. Tapi waktu mana Rasulullah SAW menjadi Nabi dan juga Rasul, bagaimana pada Abu Talib? Bagaimana pada Abu Lahab? Abu Talib bukan tak kenal Rasulullah, kenal Rasulullah. Orang Yahudi tak kenal Rasulullah, kenal. Ustaz Awang baca tadi dalam sembahyang maghrib tadi, ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Mereka menjadi mengenali Rasulullah ni. Orang Yahudi mengenali Rasulullah macam mereka kenal anak mereka sendiri. Abu Talib tak kenal ke Rasulullah? Kenal. Abu Talib yang disebut oleh Dr. Fawzi sebentar tadi, anaknya Ja'far bin Abi Talib, anaknya juga menantu Rasulullah SAW, Ali bin Abi Talib. Abu Talib tak kenal ke Rasulullah? Kenal Rasulullah. Tapi waktu mana dekat dengan Rasulullah SAW, waktu mana dekat dengan wafatnya, kematian dia, Rasulullah puja, pakcik sebut dia, sebut apa dia? Pakcik tolong sebut asyhadu an la ilaha illallah wa anni Muhammad Rasulullah. Tolong ngaku je saya ni Rasulullah. Sebut yang ni je. Abu Lahab ni mata.
Abu Lahab ini mata, kau sebut juga, apa yang kau peruntukkan ditarik. Engkau sebut juga, apa yang kau sebut dia. Abu Talib geleng pada terus. Abu Talib kata pada dia, Muhammad, biarkan aku tahu kamu betul, ajaran kamu betul, apa yang kamu bawa betul Muhammad. Tetapi aku bimbang kalau aku mati nanti, tak ada siapa nak datang mengusung mayat aku nanti, dan tak ada orang yang nak hantar aku ke kuburan nanti. Rasulullah angkat tangan, sayang pada Abu Talib, sayang pada Abu Talib. Rasulullah kata pada dia, ya Allah, tolong selamatkanlah pakcik aku ni seorang, tolong selamat pakcik aku seorang. Kubun ayat Al-Quran Karim, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi